Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bersama saya Muhammad Radha bin Muhammad bersama saya dalam channel ini berkaitan dengan Al-Quran dan Al-Qiraat. Jadi dalam video kali ini kita akan membincangkan berkaitan basmalah. Mengapa basmalah tidak dibaca di awal surah at taubah Jadi kepada para penonton sekalian, mana yang masih belum subscribe channel saya, bolehlah menekan butang subscribe di bawah dan juga like share video ini kepada kawan-kawan yang lain supaya kita sama-sama dapat mengambil manfaat. Jadi yang pertamanya kita akan bincangkan dalam slide yang pertama ini adalah kenapa basmalah itu tidak dibaca di awal surah at-taubah. Jadi mungkin semua orang dah tahu. Ha, para penonton dah tahu kita tak baca basmalah di awal surah at-taubah. Tapi kenapa? Ha, kenapa? Jadi di sini kita bawakan beberapa kisah yang pertamanya yang biasa kita dengar daripada ustaz-ustaz dalam ceramah dan tazkirah di kelas iaitu berkaitan dengan soalan kepada Sayyidina Ali yang mana Ibnu Abbas telah bertanya kepada Sayyidina Ali mengapakah tidak dicatat basmalah pada awal surah Baraah Baraah ni maksud dia surah At-Taubah sama daripada dia makna nama yang berbeza At-Taubah ayat pertamanya adalah Baro'atum ha, Baro'ah Jadi kat situ Nama lain bagi surah At-Taubah adalah Baro'ah Sayyidina Ali ditanya Mengapakah tidak dicatat basmalah Pada awal surah Baro'ah Maka Sayyidina Ali menjawab Basmalah itu merupakan keamanan ha, Jadi cuba tuan-tuan para penonton sekalian Tengok maksud apa maksud basmalah? Ha, basmalah ni bacaan dia adalah Bismillahirrahmanirrahim. Kita tak baca di awal surah At-Taubah. Jadi basmalah itu maksud dia kalau kita tengok maksud dia merupakan keamanan. Sedangkan Baro'ah surah At-Taubah diturunkan dengan pedang tanpa keamanan padanya. Maka tak sesuailah basmalah keamanan At-Taubah Baro'ah diturunkan dengan pedang pedang tak sesuai dengan keamanan maka tidak ditulis di awal surah taubah dengan basmalah dan juga tidak dibaca di awal surah taubah dengan basmalah ini kisah yang biasa kita dengar kemudian ada lagi ada lagi kisah-kisah lain diambil daripada kitab yaitu yang keduanya membatalkan perjanjian adat bangsa arab yang menulis surat pembatalan perjanjian tanpa memulakannya dengan nafas basmalah Maka surah at taubah yang diturunkan untuk membatalkan perjanjian antara kaum Islam dan musyrikin juga tidak disertakan dengan basmalah. Okey. Jadi orang Arab ni kalau dia nak tulis surat dan surat itu surat membatalkan perjanjian antara dua pihak maka tidak dimulakan tidak ditulis basmalah. Ha, begitu jugalah surah At-Taubah ini yang mana untuk membatalkan perjanjian antara orang Islam dan juga pihak kedua orang musyrikin maka tidak ditulis basmalah pada surah ini samalah ha, tidak ditulis basmalah nak batalkan perjanjian kemudian yang seterusnya kisah sangkaan Sayyidina Osman surah Al-Anfal dan At-Taubah adalah satu surah kisah Al-Anfal yang menyerupai kisah At-Taubah menyebabkan Sayyidina Osman menyangka kedua-duanya adalah satu surah okay. dalam surah Al-Anfal dan surah At-Taubah ada kisah yang hampir sama iaitu kisah peperangan. Dalam surah Al-Anfal pun ada kisah peperangan. Dalam surah at taubah pun ada kisah peperangan. Jadi dia ada kaitan. Aa, jadi para sahabat ada yang menyangka bahawa Al-Anfal dan at Al taubah yang berturutan tertib dia Al-Anfal hujung surah Juzuk 9. Aa, hujung Juzuk 9. at taubah awal Juzuk 10. Dia sebelah-sebelah sahaja. Maka ada yang beranggapan menyangka bahawa kedua-dua surah ini adalah satu surah. Ha, sebab dia ada isi kandungan yang hampir sama. Okey, jadi sambungan dia sahabat berselisih pendapat. Sebahagian sahabat berpendapat keduanya surah Al-Anfal atau Taubah satu surah kerana berkaitan peperangan kita dah sebutkan tadi. Manakala sebahagian yang lain berpendapat ia adalah dua surah yang berlainan. Maknanya surah Al-Anfal satu, At-Taubah satu lagi. Maka diasingkan kedua-duanya dengan ruang kosong Bagi meraihkan kedua-dua pendapat Maka diasingkan Al-Anfal dengan Al-Tawbah Dengan satu ruang kosong Bagi meraihkan pendapat Jadi kalau kita letakkan basmalah antara surah lain Contoh Al-Fatihah nak masuk Al-Baqarah ada basmalah ha, Basmalah tu adalah pemisah di antara dua surah ha, Jadi dipisahkan antara surah Al-Anfal ini Dengan surah Al-Tawbah Dengan satu ruang kosong ha, Tidak diletakkan basmalah, Maka di sini kalau kita lihat dalam mushaf dan al-Quran memang kita tak akan jumpa basmalah di awal surah At-Taubah. Maka kita tidak membacanya. Okey. Jadi kita dah tahu dah sebab-sebab kenapa basmalah itu tidak dibaca dan tidak ditulis di awal surah At-Taubah. Ha, jadi apa hukum dia? Kalau kita baca basmalah di awal surah At-Taubah apa hukum dia? Kita akan lihat seterusnya. Okey. Apakah hukum membaca basmalah di awal surah At-Taubah? Ha jadi saya bawa di sini beberapa pendapat ha, daripada tokoh-tokoh. Yang pertamanya pendapat Syekh Abdul Fattah Al-Qadhi. Ha beliau menyatakan ni adalah Syekh uh, tokoh qurra. Tokoh qorno dalam bidang Al-Quran. Beliau menyatakan tidak berdosa jika dibaca kerana sifat Allah. Dan juga beliau menyatakan haram jika dibaca sebagai Al-Quran. Jadi kebiasaan kita nak baca At-Tawbah. Contoh kita hari-hari ni kita habis Al-Anfal. Habis Al-Anfal, Sadaqallahul Azim. Esok kita nak sambung At-Tawbah. bagaimana kita nak mulakan? Jadi dekat sini disebut bila kita nak baca surah At-Tawbah, mungkin kita akan niat sebagai Bacaan Al-Quran, kita nak baca Quran ni, maka kita niat nak baca Quran, maka haram jika dibaca sebagai Al-Quran. Tak boleh ya, haram. Dilarang. Haa, jadi kita tak baca basmalah lah. Bagaimana kita nak mulakan dengan haa, surah At-Tawbah ini, maka kita mulakan dengan isti'azah. A'udzu <tik> billahi <tik> minasy syaithanir rajim. Bara'atun minallah. Ah macam tu. Kita mulakan dengan isti'azah. Maka haram di sini. Syekh Abdul Al Fattah Al-Qadhi kata. Kemudian pendapat Imam Al-Romli menyatakan makruh, Imam Ibn Hajar Al-Haytami -hay -Haysa haram, Imam Tokoh Qura, Imam Ash-Shatibi dan Imam Ibn al jazari menyatakan tidak dibaca basmalah di awal surah at taubah Maka kesimpulan yang kita boleh buat dekat sini semua, maknanya kita dapat nampak bahawa dilarang. Ha, pendapat yang paling berat adalah haram membaca basmalah di awal surah at taubah Jadi kita tidak membaca basmalah lah. Ha, jangan baca basmalah di awal surah taubah. Maka kita mulakan dengan isti'azah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Ha, begitu. Seterusnya. Ini kalau kita baca di awal surah taubah. Seterusnya. Ha, bagaimana pula hukum membaca basmalah di tengah-tengah surah taubah. Tengah-tengah. Tadi basmalah dekat awal kalau kita baca apa hukum dia. Sekarang ni kat tengah-tengah. Kita dah sampai hari ni kita baca 10 ayat at-taubah. Subhanakallah Azim. Esok kita nak sambung ayat ke-11. Jadi bagaimana? Ha, boleh tak kita nak baca basmalah di tengah-tengah surah At-Taubah? Antara hukum-hukum yang disebut adalah oleh Imam Al-Rawnah menyatakan sunat. Sunat membaca basmalah di tengah-tengah surah At-Taubah. Ah, ha, boleh lah maksudnya di sini boleh. Imam Ibnu Hajar Al-Haitami menyatakan makruh. Makruh untuk membaca basmalah di tengah-tengah At-Taubah manakala tokoh qurra' Di sini Imam Al-Shatibi dan Imam Ibn Al-Jazari Al Menyatakan boleh pilih Maknanya ada pilihan lah Nak baca pun boleh basmalah di tengah-tengah Tak nak baca pun boleh terpulang uh, Maknanya dekat sini kalau kita lihat Maka bolehlah kita membaca uh, basmalah di tengah-tengah surah At-Tawbah Di awal tak boleh Awal kena baca isti'azah Di tengah-tengah boleh membaca basmalah di tengah-tengah surah At-Taubah. Okey, tengah-tengah At-Taubah ni kat mana sebenarnya? Ha, kita pun tak tahu kat mana tengah-tengah ni. Ha, jadi kat sini disebut oleh Syekh Abdul Fattah Al-Qadhi dalam kitab beliau Al-Budur Az-Zahira, Al Al-Murad bi awsatis suwar ma ba'da awailiha walau bi ayah aw Kalimah Maknanya kalau satu ayat pun kita dah dikira sebagai tengah-tengah uh, surah. Contoh kita habis hari ni Aa, kita sempat baca dua ayat je. Dua ayat ketiga ayat tiba-tiba ada emergency. Kita pun keluar naik kereta ada emergency apa semua. Balik nak sambung daripada ayat keempat contoh ayat keempat surah Taubah maka kita boleh membaca dengan bas mana dah dikira sebagai tengah-tengah. Ha -tengah. kat situ ya. Okey ini adalah kata-kata daripada Syekh Abdul Fattah Al-Qadhi. Kemudian apa dalil-dalil dia di sini? Ha, yang menyatakan boleh baca basmalah di tengah taubah ha, di sini seperti kata kata imam asy-syatibi wala budda minha fi bitida'i kasurata siwa ha wa fil ajza'i khayra man tala manakala kata kata imam ibnu al-jazari wa fi bitida'i surati kullun basmala siwa bara'atin falaw wasil wa wasatan khayr wa fiha yahtamil ah ha, jadi kat sini adalah kita bawakan beberapa pendapat apa hukum baca basmalah di awal surah at-taubah apa hukum membaca basmalah di tengah-tengah surah at-taubah jadi saya harap video ini bermanfaat kepada semua penonton sekalian jadi boleh share kepada rakan-rakan supaya semua dapat memahami dan membaca al-Quran dengan baik berdasarkan apa yang telah ulama kita tetapkan wallahu alam yang baik saya kongsikan di sini boleh kita sama-sama kongsikan dengan rakan-rakan yang lain dan juga setakat itu saja insyaallah kita bertemu dalam video yang lain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh